Seorang jurujual kereta mengaku tidak bersalah di Mahkamah Sesyen Johor Bahru, Johor atas pertuduhan menghantar gambar berunsur lucah kepada seorang wanita pada Julai 2017. Muhammad Said Zakaria Kamal Adbi, 27 tahun, yang juga orang kerjasaman OKS, didakwa melakukan perbuatan tersebut sebanyak 11 kali menerusi aplikasi WhatsApp antara pukul 9:06 hingga 9:07 malam di Bandar Baru Uda, Johor Bahru. Difahamkan, pengadu merupakan bekas kekasih kepada OKS. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 233-1-A Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 yang boleh dihukum mengikut Seksyen 233-3 Akta Sama. Hakim Aizatul Akmal Maharani menetapkan jaminan RM16,500 bagi semua pertuduhan dengan seorang penjamin. Sementara itu, di Mahkamah Magistrate Johor Bahru, Muhammad Zaid turut mengaku tidak bersalah atas satu persetuduhan melakukan ugutan jenayah dengan cara menghantar komunikasi melalui perkhidmatan aplikasi yang sama kepada bekas kekasihnya itu pada tarikh dan lokasi yang sama antara pukul 9:06 hingga 9:16 malam pada 29 Julai. Dia didakwa melakukan kesalahan mengikut Seksyen 503 Kanun Keseksaan yang boleh dihukum mengikut Seksyen 506 Akta Sama. Magistrate Siti Hajar Ali menetapkan jaminan RM4,000 bagi pertuduhan berkenaan serta syarat tambahan tertuduh dilarang mengganggu wanita berkenaan. 23 Disember ini bagi sebutan semula kedua-dua kes.